Baik, sementara itu, tiga kes baharu dilaporkan hari ini. Kesemuanya adalah kes import dalam kalangan warga negara Malaysia yang mendapat jangkitan di luar negara. Pesakit yang sembuh dan pulih pula sebanyak 5 kes. Manakala untuk hari ke-24 berturut-turut, tiada kes kematian baharu direkodkan untuk kekal pada 121 kes. Berikut status terkini COVID-19 dalam negara. Ya, ia diikuti data kes positif harian mengikut negeri-negeri.